Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube Hasim Asari. Terima kasih buat kalian semua yang sudah mengeklik video ini. Semoga kalian yang sedang menonton video ini selalu dalam keadaan sehat walafiat, ya. Dan juga terima kasih ya kalian yang selalu mendukung channel ini, yang sudah subscribe dan juga like, comment, and juga membagikan video ini. Semoga kalian semua dilancarkan segala urusannya. Oke, baik, kali ini kita akan mereaction sebuah video. Di sini ada sebuah ungkapan dari seorang profesor di Malaysia dalam acara simposium bahasa, ya. Di situ mengecamkan bahwa siapapun yang tidak menggunakan bahasa Melayu di Malaysia dianggap pengkhianat, ya. Jadi mari nanti kita tonton, tapi silahkan kalian ambil sisi positifnya saja, ya. Jika ada sisi negatifnya, silahkan kalian buang dan ambil dari sisi positifnya saja. Oke, langsung saja kita tonton videonya, ya. Terima kasih. Mungkin Tan Sri nak beri pandangan tentang isu tadi, dan pada pandangan Tan Sri, apakah usaha-usaha yang patut kita lakukan bagi lebih mempergiatkan lagi masyarakat? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya memang sebenarnya menunggu-nunggukan simposium diadakan pada hari ini, terutama selepas kita mengalami banyak pengalaman yang pahit dalam pemerintahan kerajaan tertentu selama 22 bulan. Bagaimana mereka ingin memastikan bahasa Melayu dipinggirkan selama-lamanya. Saya ucapkan tahniah kepada pihak penganjur. Tetapi persoalan dalam hati kecil saya, melalui pengalaman saya sendiri sejak saya seorang pemimpin pelajar dari ITM hinggalah sekarang, saya mempersoalkan pihak penganjur ikhlas berusaha bersungguh-sungguh untuk mempertabatkan bahasa Melayu, bukan sahaja di peringkat Nusantara tetapi juga di peringkat global. Persoalannya, apakah kita nak mencapai peringkat global dan Nusantara itu, kita telah berpuas hati bahawa bahasa Melayu itu digunakan sepenuhnya di peringkat lokal? Itu persoalan saya. Kalau sekiranya kita tidak dapat mengimplementasikan, memperkukuhkan penggunaan bahasa Melayu itu di negara kita, di peringkat negara, saya rasa sukar untuk kita meyakinkan orang lain supaya bahasa itu dibawa dan diangkat ke peringkat global ataupun bahkan di Nusantara. Saya berkata demikian. Saya perhatikan masalah yang pertama, tidak ada political will. Saya minta maaf cakap. Saya masih ingat tuan-tuan, semasa umur saya 20 tahun. Ini pengalaman, saya bercakap melalui pengalaman, ya. Di dalam berita harian dilaporkan, saya telah memberi ingatan kepada Menteri Pendidikan yang baru, ya. Ada dokumennya, surat khabar berita harian. Saya memberi amaran kepada Menteri Pelajaran yang baru, masa itu Encik Husin On, kemudian Tun Husin On. Saya mengatakan saya hendak melihat Menteri Pelajaran benar-benar bersikap jujur, ya, untuk memastikan dasar pendidikan nasional dijalankan bersungguh-sungguh tanpa penyelewengan, quote unquote. Itu umur saya 20 tahun. Sekarang daripada mahasiswa, saya dah jadi mahasiswa. Saya lihat banyak ketirisan, berlakunya kecurangan yang dibuat oleh kita sendiri terhadap dasar bahasa kebangsaan, iaitu bahasa Melayu. Di Malaysia saya tidak heran, kumpulan-kumpulan yang tidak mempunyai jati diri Malaysia, yang tidak mempunyai semangat patriotisme, mereka sentiasa menolak penggunaan bahasa Melayu dengan berbagai-bagai alasan. Ya, tetapi persoalan saya, kita Iya ya, kenapa ya? Di negaranya sendiri tapi menolak bahasa Melayu dan lebih memilih bahasa asing gitu loh. Kalau di Indonesia, kita itu disatukan dengan yang namanya bahasa Indonesia. Dari sekolahan, semua diwajibkan menggunakan bahasa Indonesia, ya.
Kecuali ketika kita berbicara di lingkungan masing-masing, itu terserah menggunakan bahasa daerah masing-masing ya. Jadi kita lanjut. Tapi di Malaysia ini berbeda. Mereka di negaranya sendiri malah nggak mau menggunakan bahasa Melayu. Di peringkat kerajaan, di peringkat implementors, di peringkat pegawai kerajaan, di peringkat ahli politik, pemerintah, pemimpin, kita sebenarnya bertanggungjawab meminggirkan bahasa Melayu itu dari masa ke semasa. Iya. Tuan-tuan, perjuangan kita ini perjuangan lama. Tetapi saya lihat tidak ada, minta maaf saya cakap, agak blunt. Saya terguris hati. Bahkan buku saya yang bertajuk Tersinggung di Hujung Perjuangan, saya tukar sikit tersinggung dalam perjuangan, akan keluar tak lama lagi, termasuk masalah pendidikan dan masalah bahasa Melayu. Di mana saya katakan umur saya 20 tahun saya telah bersuara tentang perkataan masalah pendidikan dan bahasa Melayu, dan saya masih ingat tadi rakan saya bercakap penggunaan bahasa Melayu di Universiti Kebangsaan. Pada tahun 70 Mac, di dalam satu seminar yang diada di Kota Baru, seorang penceramah bernama Encik bekas Vice Chancellor UTM, Tan Sri Aminuddin Wahid, beliau membincangkan tentang penubuhan UKM, dan saya salah seorang pemimpin pelajar yang menyuarakan bagaimanakah kerajaan ingin memastikan kita mempunyai cukup pensyarah yang boleh memberi syarahan dalam bahasa Melayu, yang boleh menulis buku terutama dalam bidang sains dalam bahasa Melayu. UKM pada bulan Jun documented dalam buku saya dijemput oleh UKM untuk memberi ceramah kepada batch yang pertama UKM student dalam bidang sains, yang diadakan di pusat bahasa sebelah UM. Masa itu di Lembah Pantai. Saya telah menyatakan kepada pelajar-pelajar sebagai pemimpin pelajar, walaupun kita menghadapi masalah mungkin penggunaan bahasa Melayu itu terutama dari bidang sains, saya menggunakan perkataan if you want to shoot, you shoot at the moon. Iaitu kita boleh berjaya. Itu daripada saya mahasiswa, saya masih mempunyai semangat yang kukuh dan harapan yang tinggi. Pada hari ini tuan-tuan lihatlah bagaimana bahasa Melayu diperkotak-katikkan dalam satu pemerintahan kerajaan 22 bulan. Bahkan surat menyurat resmi menggunakan bahasa Cina. Resmi, official. Bahkan dalam satu program ceramah resmi, penceramah bercakap dalam bahasa Cina. Dan berbagai-bagai lagi untuk menghina bahasa Melayu. Maka itu sebab saya cukup menyokong saranan daripada Prime Minister kita. Ini merupakan satu wake up call, satu peluang keemasan untuk kita mengembang kembali, menyusun kembali strategi supaya kita dapat mempertabatkan, menebus kembali maruah dan martabat bahasa dan bangsa. Ini masanya. Saya amat-amat mengharapkan pejuang-pejuang bahasa di hadapan saya ini, bukan saja di peringkat Malaysia, bahkan di peringkat global, membantu kita memberikan satu semangat, motivation kepada pihak kerajaan supaya tegas dan mempunyai political will untuk memastikan bahasa Melayu ini mesti dibawa ke atas dan mesti dihormati di negara sendiri. Bahasa Melayu ini, saya bercakap dari segi perlembagaan. Iyalah, minimal itu ya, yang penting pertama itu ya di negaranya sendiri. Kalau di negaranya sendiri sudah diakui, baru nanti ke jenjang ke internasional itu silahkan. Yang penting di negaranya sendiri itu harus sudah tersusun, sudah terpakai dengan baik gitu ya. Kita lanjut. Dari segi social contract, daripada wasiat Raja-Raja Melayu yang ke-6, iaitu orang bukan Melayu tidak boleh mempersoalkan dengan berbagai-bagai andaian itu dan ini. Jangan soal. Bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan. Ianya mesti diikuti. Jangan bagi excuse. Tuan-tuan, saya masih ingat semasa saya melawat Beijing Institute of Foreign Language, semasa saya naib Chancellor. Saya lebih kurang 10 anak-anak mahasiswa-mahasiswi berbahasa Cina di China menjaga kita untuk melawat the Great Wall. Saya terlena sekejap, tiba-tiba saya terjaga, saya terdengar budak-budak Melayu bercakap bahasa Melayu dengan fasih. Rupanya saya sedar bukan budak Melayu tapi budak Cina.
Orang Melayu orang Cina di Cina fasih bahasa Melayu dalam bas yang saya naiki itu bercakap bersembang dalam bahasa Melayu, mereka menghormati bahasa Melayu, tapi mengapa bangsa bukan Melayu di Malaysia ini langsung tidak menghormati? Ya, di peringkat kerajaan tidak menghormati. Bangsa negara lain, bangsa asing pun sendiri bisa menggunakan bahasa Melayu gitu. Seharusnya mereka yang tinggal di negaranya sendiri ya harus lebih gitu. Kita harus bisa menghargai bahasa negaranya sendiri gitu ya. Jangan kita membudayakan yang asing gitu. Budayakanlah milik sendiri gitu. Ya, oke, lanjut. Tadi kita dengar di peringkat IPTA, apatah lagi IPTS. Saya agak gusar perjuangan saya untuk UKM semenjak saya 20 tahun. Hari ini bahasa Inggeris diagung-agungkan. Di kebanyakan IPTA, IPTS jangan cakaplah, saya tidak perlu bincang. Di private sector, untuk bekerja di private sector mesti ada bahasa Cina. Apa polisi ini? Jadi harapan saya, Tuan Pengerusi, saya minta kita menyokong aspirasi Perdana Menteri, kita gebeleng tenaga, ya, susun strategi, bantu pihak kerajaan, bagaimana hendak kita pastikan bahasa Melayu dapat dihormati dan dibawa ke persada dunia. Tetapi sebelum itu mesti dihormati di peringkat negara terlebih dahulu. Mereka yang menolak bahasa Melayu dengan berbagai-bagai alasan, saya anggap mereka sebagai petualang. Saya anggap mereka sebagai pengkhianat. Dan mereka ini tidak patut dipanggil warga Malaysia. Iyalah, bisa. Saya sepakat juga ya. Kenapa dikatakan pengkhianat gitu ya? Karena di negaranya sendiri kita harus menyatukan, kita kembangkan itu bahasa Melayu ya. Kalau emang di situ ciri khasnya menggunakan bahasa Melayu, gunakanlah bahasa Melayu gitu. Ya, jangan mengembangkan bahasa lain, bahasa asing. Di situ tadi dikatakan ada bahasa Cina, bahasa Inggris gitu ya. Jadi kembangkanlah bahasa Melayunya gitu ya. Tuan-tuan, saya amat keliru. Baru-baru ini saya melihat di TV, ramai rakyat, kononnya rakyat Malaysia ingin meminta kerakyatan negara Malaysia. Tetapi satu perkataan haram pun bahasa Melayu tidak boleh bertutur. Sudah hidup di negara ini 50 tahun. Takkan satu perkataan Melayu pun tidak boleh. Tadi ada sahabat saya mengatakan imigran pun datang sini boleh cakap bahasa Melayu. Kalau tuan-tuan tidak percaya pekerja-pekerja imigran Bangla contohnya, yang bekerja di kedai minyak, hari pertama mereka dah tahu sekurang-kurangnya 6 patah perkataan. Perkataan yang mereka tahu sebab mereka jual minyak, petrol, perkataan kuning, hijau, merah. Kuning, hijau, merah. Yang kedua, kalau pembeli minyak itu seorang perempuan, ditambah lagi perkataan yang dia cukup hafal. Adik cantik, adik manis. Maksudnya tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca buku sejarah bilioner seperti Tan Sri Robert Koch, contohnya. Dalam buku Tan Sri Robert Koch menceritakan tentang bapa beliau, iaitu tahun 18 something tu, bukan 19. Bapa dia mengatakan, perkara yang pertama bapa Tan Sri Robert Koch lakukan ialah belajar bahasa Melayu. Dan kamu mesti menghormati orang Melayu, mereka tuan mempunyai tanah ini. Itu Robert Koch. Dan beliau merupakan imigran beratus tahun yang lepas. Tuan baca sejarah Tan Sri Lim Gotong. Lim Gotong, genting. Beliau juga mengatakan mesti belajar bahasa Melayu. Dan beliau belajar bahasa Melayu dengan cepat. Sekarang mereka mengaku diri mereka sebagai rakyat Malaysia. Hidup sampai 50-60 tahun di Malaysia ini, tidak boleh bercakap bahasa Melayu. Seorang pekerja berbangsa Cina yang repair rumah saya, tiba-tiba suruh saya buka pintu sebab dia nak pergi tandas. Dia nak buang air kecil. Dia cakap bahasa Cina dengan saya. Saya pelik. So saya tanya beliau, Malaysia, Ren, Syek, Busyek. Dia kata, Syek. So saya kata, 为什么你不会说 bahasa Melayu? Oh, apa isu? Tapi dia kata, dia nak cepat, dia nak kencing. Maksudnya, dia mengaku dia rakyat Malaysia, tapi bertutur dengan saya,
tidak boleh bercakap sepatah haram. Jadi saya minta kita sokong Prime Minister. Saya minta sahabat-sahabat kita daripada luar negara. Oke, cukup ya. Untuk reaction hari ini cukup sampai di situ saja. Jadi kalian ambil positifnya saja ya, bahwa di situ di negara Malaysia, di negaranya gitu loh, menggunakan bahasa Melayu itu seolah-olah kayak haram gitu ya. Jadi satu kata pun dia walaupun warga negara Melayu, dia tidak mau mengatakan berbicara menggunakan bahasa Melayu, tapi lebih memilih bahasa Cina maupun bahasa Inggris ya. Jadi kita beruntung di Indonesia ya, kita sebagai warga Indonesia banyak sekali yang mempelajari bahasa Indonesia, dan juga mudah-mudahan bahasa Indonesia tidak saja disukai di negara kita, tapi juga bisa digunakan secara internasional ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton video ini. Jangan lupa, tentunya saya ingatkan lagi, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan semoga kalian selalu dalam keadaan sehat walafiat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.